Saya menganggap Tan Sri Zam sebagai abang dan sahabat. Saya telah mengenali beliau begitu lama dan saya rasa kita kehilangan seorang tokoh wartawan terbilang. Orang yang sampai ke air hayatnya menganggap bahawa darah dalam tubuhnya yang mengalir adalah darah seorang wartawan. Dan walaupun beliau tidak lagi aktif sebagai wartawan, tetapi beliau masih menggunakan platform social media seperti Twitter untuk menyatakan pendirian beliau. Kadang-kadang pendirian itu agak kontroversial, tidak disenangi, tetapi itulah Tan Sri Zam. Tan Sri Zam memberikan kita pilihan untuk kita menilai sesuatu yang berlaku, dan ini adalah tradisi yang memang telah dipegang ataupun prinsip yang dipegangnya sejak sekian lama. Apa yang lebih penting ialah bahawa Tan Sri Zam sepanjang kerianya sebagai wartawan dan sebagai ketua pengarang memerangi perkara-perkara seperti soal ekstremisme agama. Beliau menyatakan pendirian yang keras tentang soal chauvinisme. Beliau menyatakan pendirian yang keras terhadap nilai-nilai yang dianggapnya menjumutkan umat Islam dan juga orang Melayu. Itulah Tan Sri Zam sebenarnya. Apa yang kita perlu ingat ialah bahawa beliau adalah model seorang tokoh wartawan yang telah menyumbang sekian lama dalam dunia kewartawanan.